Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesihatan, kelapangan masa, taufik dan hidayahnya untuk kita meneruskan kuliah tafsir kita ya dan kita sangat bersyukur kerana Allah bagi kesempatan kepada kita di saat ramainya orang sakit, ramainya orang meninggal tapi Allah taala bagi peluang kepada kita boleh a boleh sambunglah. Dan kita minta agar Allah Subhanahu Wa Taala tetap mengurniakan kepada kita kesihatan taufik dan hidayah atau kurniakan hidayah, taufik dan kesihatan untuk kita menjadi orang yang ada masanya dengan Al-Quran. Baik, hari ini kita sambung ayat 65 insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم "يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم عشرون صابرون يغلبوا مائتين" وإن يكن منكم مئة يغلبوا ألفا من الذين كفروا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فَإِنْ يَكُنْ مِنْكُمْ مِئَةٌ صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا مِئَتَيْنِ وَإِنْ يَكُنْ مِنْكُمْ أَلْفٌ يَغْلِبُوا أَلْفَيْنِ بِإِذْنِ اللَّهِ وَاللَّهُ مَعَ الصَّابِرِينَ ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم <risque> لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما اخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله ان الله غفور رحيم <applause> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sekali lagi puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya, para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Baik, ayat yang kita baca ayat ini 65 dari surah Al-Anfal. Firman Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina ya ayyuhan nabiy harridil mu'minina 'alal qital wahai nabi Allah taala perintahkan kepada nabi wahai nabi perangsangkanlah yakni berilah semangat kepada orang-orang yang beriman itu untuk berperang jadi Allah taala suruh Nabi bagi kata-kata semangat, memberi rangsangan, motivasi kepada orang beriman agar mereka ni ha, berperang. Dan yakinkanlah kepada mereka bahawa Allah Subhanahu wa taala akan bantu mereka dan berikanlah kepada mereka tawaran syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini seperti mana kisah yang kita sebut semalam. Di mana Nabi SAW dalam perang badar, Nabi kata kepada sahabat-sahabat dia, Bangunlah kalian, bangkitlah kalian kepada syurga. Yang ini nak pergi perang ni adalah jalan menuju syurga. Jalan pintas. menuju syurga ni jihad. Antara jalan jihad. Sehingga besarnya fadilat jihad ni Sehingga orang yang meninggal kerana jihad bercita-cita Dia ada banyak nyawa Dia kembali ke dunia untuk mati syahid sekali lagi Kerana besarnya fadilat bagi orang yang meninggal syahid Dan dia juga disebut sebagai jalan pintas Kerana ada sahabat yang meninggal Syahid di jalan Allah tak sempat salat lagi Masa Islam belum sempat salat Meninggal kepada syahid Maka dia diberikan ganjaran yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kerana itu jihad ni salah satu daripada jalan syurga, jalan pintas ke syurga. Malah dia merupakan kemuncak kepada agama. Jadi Allah taala perintahkan Nabi supaya bila berlakunya nak pergi jihad bagi semangat supaya mereka ni ha, bersemangat untuk ha, berjuang fi sabilillah. Yang itulah kisah yang kita sebut semalam Sehingga seorang sahabat Umair Ibnul Hamam Umair Ibnul Hamam Dia ni campur kurma dia Setelah dengar kata-kata Nabi Campur kurma tak sempat habis makan Sehingga dia kata Kalau aku tangguh untuk habiskan kurma ni setangkai Innaha lah hayatun tawilah Sesungguhnya dia adalah kehidupan yang panjang yakni lambat kalau aku aku tak sanggup nak tangguh masuk syurga walaupun dengan sekadar memakan beberapa biji kurma ha. kita ni kurang semangat kita ni tak apa biarlah dulu ha, tunggulah dulu ha. sahabat tu tak ada dia semangat kita ni kadang-kadang orang hak duit cukup dah nak pergi haji. Orang kata pergi haji. Tak apa, tunggulah dulu. Belum siapa seru lagi. Ha. Semangat tu tak ada. Tu baru nak pergi haji. Cuba-cuba tiba-tiba kalau ada datang seruan jihad. Macam zaman sahabat dulu. Nak. Kalau duduk zaman kita tak tahulah lagu mana. Ha awak gila dulu tapi ha, ha. Nabi SAW diperintahkan supaya beri kata-kata semangat berserta dengan kata-kata semangat tu Allah Ta'ala kata <tuh> iyakum minkum mi'atun iyakum minkum ishruna sabiruna yaglibu mi'atain jika ada di antara kamu 20 orang yang sabar nescaya mereka dapat menewaskan 200 orang dari pihak musuh kalau 20 orang Islam yang sabar mereka boleh mengalahkan 200 orang musuh satu nisbah 10 Wa iyyakum minkum mi'atun sabiratun wa iyyakum minkum mi'atun yaglibu alfam min al-ladina kafaru. Dan jika ada di antara kamu seratus orang, nescaya mereka dapat menewaskan seribu orang dari golongan yang kafir. Bi annahum la yafkahun. Disebabkan mereka orang yang kafir itu ialah orang-orang yang tidak mengerti mereka ukur kekuatan senjata semata-mata tapi Islam ada lagi kekuatan yang tidak ada pada mereka iaitu bantuan dari Allah Subhanahu wa taala jadi kerana itu Allah taala bagi kekuatan kepada orang mukmin satu nisbah sepuluh kalau ada dua puluh orang boleh mengalahkan dua ratus kalau ada seratus orang boleh mengalahkan seribu ne? Orang kafir dia tak ada pertimbangan tersebut. Dia tak tahu. Cuma berkata Ibnu Abbas oleh kerana ayat ni para sahabat bila dengar ayat ni fakanu idza kanu ala syatr min aduwwihim lam yusghi lahum an yafirru min aduwwihim jadi kefahaman daripada ayat ni kalaulah mereka bertembung dengan musuh jumlah mereka satu per sepuluh daripada musuh maknanya uh, mereka kena lawan Kalau dia 10 orang, 20 orang jumpa dengan musuh 200 orang. Mana berdasarkan ayat ni mereka ada kekuatan dan mereka kena lawan. Jadi para sahabat rasa berat. Fasyaqqa. Berkata Ibnu Abbas, "Lamma nazalat in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 syaqqa dhalika 'alal al muslimin." hatta faradallahu alaihim alla yafir ahidun min asharah orang mukmin rasa berat kerana Allah memfardukan ke atas mereka satu lawan sepuluh nah, ayat ni menunjukkan Allah Ta'ala sebut orang mukmin satu mampu lawan sepuluh jadi kalau bertemu dengan musuh Satu dengan sepuluh lawan Jadi orang mukmin bila dengar begitu Berasa berat Berasa berat dengan Tanggungjawab tersebut Lalu Allah subhanahu wa ta'ala Menasahkan ayat ni Tetapi Masih lagi Memberikan Al-Bisharah disebut dalam tafsir di sini ni thumma nasakha hadzal amra wa baqiyatil bisyarah. Allah menasahkan perintah tetapi kekal apa panggil khabar gembira tu kekal kekuatan orang mukmin satu sampai sepuluh tapi untuk kewajipan mereka Allah Taala turunkan sikit Alana ana khaffafallahu ankum Allah Ta'ala kata Sekarang ini Allah Ta'ala ringankan ke atas kamu Apa yang diwajibkan dahulu Dahulu Satu lawan sepuluh wajib Dia Orang Islam sikit Nak cari orang pun ramai eh, Nak cari orang pun tak ada Kalau ada sepuluh orang, dua puluh orang Awan Jadi Allah Ta'ala memfardukan di awal tu satu melawan sepuluh. Kemudian Allah Ta'ala kata, Al-ana khaffafallahu ankum. Sekarang ni Allah ringankan daripada kamu. Wa alima anna fikum da'fa. Da Kerana dia mengetahui bahawa pada kamu ada kelemahan. Allah tahu ha, ada kelemahan pada kita. Cuma kalau orang tanya isu nasakh dan mansukh ni, Kenapa Allah Ta'ala tak terus turunkan ayat yang Orang panggil apa? Menasahkan hukum yang terakhir itu sekaligus Tak perlulah keluar turun dulu Kemudian nasah yang tu turun pula ayat lain kan? Ha. Seolah-olah Allah tak tahu ke sebelum tu Seolah-olah orang kata gitulah. Tapi jawapan kita Allah maha tahu sebelum perkara tu berlaku lagi tetapi ada hikmah kebijaksanaan yang Allah Taala miliki yang tidak dimiliki oleh sekalian makhluknya. Adalah sebab musababnya ha, antara antara yang kita boleh sebut ialah bagaimana Allah Taala menetapkan itu sebagai satu apa ngit tadarruj perintah yang beransur-ansur dalam masa yang sama meraikan juga kekuatan Islam di awal. Nah, uh, penyebaran Islam. Jadi pada tahap pertama oleh kerana bilangan tak banyak, satu nisbah sepuluh. Islam dah okey, satu nisbah dua. Jadi setelah daripada itu, eh, turun ayat ni Allah Ta'ala kata, kerana dia mengetahui bahawa pada kamu ada kelemahan, oleh itu jika ada di antara kamu seratus orang yang sabar Nesaya mereka akan dapat menewaskan dua ratus orang Dan jika ada di antara kamu seribu orang Nesaya dia, mereka dapat mengalahkan dua ribu orang Dengan izin Allah eh? Dan ingatlah Allah beserta orang-orang yang sabar Jadi Allah Ta'ala ringankan Sehingga jadi satu nisbah Dua ya, Satu nisbah Dua Jadi setelah itu Iza kanu ala syatri min aduwihim Kalau bertemu dengan musuh Separuh bilangan mereka Berdasarkan ayat ni Kalau bertemu dengan musuh separuh bilangan mereka Musuh dua ratus diorang seratus Maka di saat itu tidak boleh mereka lari daripada medan tapi kalau dia ni bertemu dengan musuh kurang daripada tu atau perlu lebih lah dia seratus musuh seribu maka dia boleh cari jalan untuk elak perang itu dari berlaku dia kira belum lagi memiliki kekuatan untuk bertemu musuh haa lam yajib alaihim qitalahum atau qitaluhum sekiranya kurang daripada satu per dua maka tidak wajib ke atas mereka memeranginya uh, tak wajib wajazalahum an yatahawwazu anhum dan boleh diharuskan untuk mengelakkan diri dari musuh. Melainkan kalau musuh tu negara kita kalau serang tu memang wajib fardu ain lah, masa tu untuk menjaga keselamatan negara akan tetapi sebagaimana yang disebut dalam tafsir ni yang diringankan adalah perintah tetapi kekuatan masih lagi bisharah makna pertolongan Allah yang Allah Taala nak bagi masih lagi sama ngih okay. ما كان لنبي أن يكون له أسرى Tidaklah patut bagi seorang Nabi mempunyai orang-orang tawanan Hatta yuthkina fil ard Sebelum dia dapat membunuh sebanyak-banyaknya di muka bumi Turiduna aradad dunya Kamu hendak kamu menghendaki harta dunia yang tidak kekal Wallahu yuridul akhirah Sedang Allah menghendaki bagi kamu pahala akhirat Dan ingatlah Allah maha berkuasa Lagi maha bijaksa, bijaksana Okey Ayat ni Menyatakan bahawa Tidaklah patut bagi seorang Nabi Mempunyai tawanan Sebelum dia dapat membunuh sebanyak-banyaknya di muka bumi ha. Iaitulah ayat ini memberikan kepada Nabi Perintah supaya tidak apa tu, membunuh tawanan Kerana apabila berlaku perang badar Sejumlah orang lebih kurang tu, 20 orang lebih kan yang ditawan dia meninggal 70 lebih yang ditawan 20 pula ke 70 juga saya pelupa tak ingat dah tapi apabila berlakunya tawanan ni ditangkap Nabi sallallahu alaihi wasallam kata innallaha qad amkanakum minhum Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kamu kekuasaan ke atas mereka macam mana kita nak buat kepada orang tawanan-tawanan ini? Maka berbangunlah Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar kata, kita potong leher mereka. Bunuh Fa'arada ha. anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun berpaling dari Umar. Nabi kata sekali lagi, wahai manusia. Allah dah bagi, Allah dah menangkan kamu ke atas mereka, ha? apa yang kamu nak buat dengan mereka ni mana keputusan terserah kepada kamu Allah bagi kepada kita bincang macam mana nak buat Umar bangun Umar kata bunuh Nabi paling daripada Umar Nabi tanya sekali lagi uh, macam mana kita nak buat seolah-olah Nabi nak jawapan lain tak nak jawapan Umar tu Umar kata, Ya Rasul, Umar bangun sekali lagi. Ya Rasulullah, idrib a'naqaf. Rasulullah bunuh mereka. Fa'arad anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umar, Nabi pun berpaling daripada Umar. Dan Nabi bagi tahu lagi, apa pandangan kamu? Ha, Nabi tanya kepada para sahabat dia. Maka bangunlah Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu anhu. Nabi tu tak nak bunuh sebab apa? Eh? Ha? Sebab darah-darah Badar tu semua tu saudara mara. Ha? Eh? Dari Mekah. Sehingga di, di dalam riwayat Imam Ahmad ni Nabi kata, "Ya ayyuhan nas, innallaha qad amkanakum minhum wa innamahum hum ikhwanukum bil-ams." Allah bagi Keluasan kepada kamu dalam urusan mereka Allah bagi kepada kamu Macam mana kamu nak uruskan mereka Tetapi mereka ni sebenarnya saudara-saudara kamu Pada hari semalam Semalam ni mereka saudara kamu Cuma hari ni dia ditawan Apa kita nak buat pada dia Cabaran juga Sehingga sahabat-sahabat ada yang perang lawan adik-beradik kaum keluarga sendiri jadi bangun Abu Bakar As-Siddiq dia kata ya Rasulullah nara an ta'fu anhum wa an taqbala minhumul fida. Rasulullah kami berpandangan kamu tak perlu bunuh mereka akan tetapi kita maafkan dengan tebusan. Bayar wang tebusan kita bebaskan. Ha. Ah. Bila Abu Bakar bagi pandangan begitu fa dhahaa an wajhi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma kana fihi min al-gham Nabi yang sebelum tadi muka gelisah ne gelisah Nabi nak ambil keputusan apa ni ke atas mereka bila Abu Bakar bagi cadangan tersebut hilang kegelisahan di wajah Nabi Hilang kegelisahan di wajah Nabi Dan Nabi gembira Dengan cadangan tersebut Lalu dia pun ambil cadangan tersebut ha, Ambil cadangan tersebut Tidaklah boleh Ataupun Nabi pun Letak kepada mereka Boleh dibebaskan dengan bayaran Tebusan Jadi bila lagu tu Haa eh, uh, Allah Subhanahu wa taala pun menurunkan ayat membenarkan nabi memakan hasil dari harta rampasan perang. Batu Allah taala kata laula kitabum minallah sabaqa lamassakum laula kitabum minallah sabaqa lamassakum fima akhadtum adzabun azim. Kalaulah tidak kerana adanya ketetapan dari Allah yang telah terdahulu tentulah kamu diazab ditimpa azab seksa yang besar disebabkan penebusan diri yang kamu ambil dari orang-orang tawanan itu. Jadi Allah Taala turunkan ayat kalaulah tidak kerana apa tu ketetapan yang Allah berikan sebelum tu iaitu Allah halalkan kepada nabi ambil harta rampasan perang dan ambil wang tebusan daripada tawanan ni kalau tidak kerana kebenaran tersebut nescaya uh, mengambil harta tebusan dan harta rampasan perang itu uh, dia akan ditimpakan azab oleh Allah Subhanahu wa taala jadi ayat ni memberi maksud bahawa dibenarkan kepada nabi ambil harta rampasan perang. Dan inilah yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Au'tiitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min minal anbiya'i qabli aku diberikan lima perkara yang tidak diberikan kepada seorang pun nabi sebelumku makna nabi-nabi sebelum ni tak ada nabi Muhammad je ada sallallahu alaihi wasallam pertama apa dia dibantu dengan ketakutan sebulan perjalanan sebulan nabi baru keluar ni sebulan lagi nak sampai musuh dah takut dah atau tak keluar lagi Baru persiapan perang Sebulan lagi nak berlaku perang Dah takut dah Allah Ta'ala bantu dengan campur rasa takut dalam hati musuh Yang kedua Keistimewaan Nabi dijadikan bumi sebagai masjid Dan alat bersuci nah, Bumi ni maknanya mana-mana tempat kita berhenti Kita boleh salat dan kalau tak ada air kita boleh tepuk tanah, tepuk tangan di tanah bertayamum. Jadi ini keistimewaan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kedua. Yang ketiga wa uhillat liyal ghanaim dihalalkan bagiku harta ghanimah. Yang ini harta rampasan perang. Walam tahilla li ahadin qabli dan tidak halal bagi seorang pun sebelum aku aini kalau zaman dulu berlaku perang harta tu ditinggalkan tak boleh ambil tinggal macam tu je haram ambil dia okay? tapi zaman nabi Allah halalkan ini keistimewaan bagi nabi sallallahu alaihi wasallam dan umatnya wa yang keempat wa u'titus syafaah aku diberikan syafaat keistimewaan nabi ialah syafaat yang teragung dan yang kelima ialah Nabi-nabi dulu diutuskan untuk kaumnya sahaja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk semua manusia. Nah, jadi itu kelebihan lima keistimewaan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya yang tidak dimiliki oleh Nabi-nabi dan umat-umat sebelumnya. Jadi kaitan dengan Ayat kita hari ini ialah poin yang ketiga hmm. Dihalalkan harta rampasan Perang Dihalalkan Harta rampasan perang Okey hmm. okay. uh, Setelah daripada itu uh, Maka para dia ambil hukum Apabila berlakunya tawanan Dalam Islam Ada tiga Keadaan Ada eh, Dalam Islam Pertama Hukuman mereka Dibunuh okay. Pemimpin itu imam boleh memilih antara Kalau dia berkehendaki dia bunuh Sebagaimana Nabi SAW hukum Bani Quraizah Bani Quraizah Dia ditawan oleh dikepung sehingga mereka menyerah kalah Dan ditawan Jadi hukuman mereka ialah Lelaki dibunuh Wa in syaa faada bimalin kama fa'ala bi asri badrin. Dan sekiranya dia berkehendak eh? Sekiranya berkehendak tiga pilihan tadi kita sebut. Pilihan pertama bunuh. Pilihan yang kedua tebus. Tebus. Buat jad, jadikan mereka tebusan. Tebusan ni sama ada tukar dengan duit ataupun tukar dengan tawanan Islam. Kita perang dengan musuh ada dari kalangan tentera kita yang kena tawan. Dan ada tawanan di tentera dia kita tawan. Jadi kita boleh tukar. Tentera kafir ni kita switch dengan tentera Islam. Ha, terpulanglah Masa tu harta banyak mana pun boleh Tukar banyak mana pun boleh Jadi sebab tu kata eh, Mus'ab bin Umair Kepada salah seorang daripada uh, sahabat dia uh, Bila dia tunjuk abang dia kena tangkap uh, Mujagamoh molek dia ni Mok dia kaya ni Mujagamoh boleh minta harta banyak daripada mok dia dan salah seorang yang kena tawan masa tu adalah pak saudara Nabi Al-Abbas masa tu sebab tu Nabi sangat berat kalau nak bunuh tu pasal apa saudara-saudara belaka ha, sehingga Nabi SAW pergi tanya Al-Abbas kamu nak tebus dengan apa duit nak kamu Al-Abbas kata Aku tak ada duit nak tubuh Lebih kurang lagu tu lah Tapi Nabi SAW bagi tahu Bukan kamu ada satu harta yang kamu simpan Kamu bagi tahu kepada Ummul Fadl Maknanya isteri kamu Kalau apa-apa yang berlaku ke atas aku Duit inilah yang kamu ambil Bila dengar lagu tu Al-Abbas kata Sesungguhnya aku Tahu kamu benar Rasulullah sebab tentang duit tu Tak ada orang tahu kecuali aku dan Isteri Tiba-tiba Nabi boleh bagi tahu Dia kata betul kamu Rasulullah Jadi dia dibebaskan Oleh Nabi SAW Jadi pilihan pertama pilihan, pilihan pertama bunuh Pilihan yang kedua tebus Sama ada dengan harta Tutup pulang kalau dia ni orang bangsawan ke panglima ke apa semua kita boleh bayar tebu dengan harga mahal begitulah juga kalau kita nak tukar dengan orang boleh saja kalau tukar seorang dia dengan 10 orang orang kaf, orang Islam boleh saja seorang dia dengan 100 orang pulang tiba-tiba yang kita dapat pegang ni panglima dia oh tawan ataupun anak beranak raja kita tawan kita pun tahu dia ni raja ni sanggup buat apa sahaja untuk selamatkan dia ni. Kita pegang seorang je. Bagaimana orang, orang Palestin buat kepada tentera Israel. Dapat pegang seorang je tentera Israel. Dia tukar dengan beratus orang tentera tawanan. Sebab yang ditawan oleh orang, orang Israel, orang rakyat biasa. Yang ditangkap ni tentera. Jadi dia punya nilai itu lain. Dia kata kita boleh bebaskan tentera tapi kamu kena bebaskan 100 orang tawanan Islam. Jadi boleh. Itu pilihan yang kedua. Pilihan yang ketiga ialah tak bunuh, tidak tebus tetapi dijadikan hamba. Ha, ditawan kemudian dijadikan hamba. Dan hamba ni kalau diizinkan lepas daripada tu boleh juga dimerdekakan ataupun ditebus juga ha, kalau tiba-tiba hamba tu dia kata kalau kamu tak ada duit lagi kamu jadi hamba dulu sehinggalah ada orang tebus kamu aku bebaskan kamu sebagai ha, hamba aku maknanya boleh. ada tiga pilihan satu bunuh dua tebus yang ketiga hamba ni hmm فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا Maka makanlah dari apa yang kamu telah dapat dalam peperangan itu. Maka Allah izinkan Halal. Boleh makan harta ghanimah. Halalan tayyiba. Sebagai harta yang halal dan baik. Wattakullah. Dan bertakwalah kepada Allah inna allaha ghafurur rahim sesungguhnya Allah maha pengampun lagi maha mengasihani ha. jadi itulah kisah perang hmm. ada lagi kisah perang iaitulah Allah ganti dengan tebusan itu dengan yang lebih baik daripada itu di saat Al Abbas kata aku telah aku percaya kamu ni Rasulullah tetap saja nabi masa tu nabi kata harta dia tu Allah dah bagi kat kami dan Allah ganti dengan sesuatu yang lebih baik daripada tu Allah ganti kepada sesuatu yang lebih baik daripada harta bagi mereka yang ditawan kemudian masuk Islam maka hidayah yang mereka dapat itu lebih mahal daripada harta yang mereka tebus ok dan Allah Ta'ala juga menyatakan tentang orang-orang yang mungkin ada yang nak mengaku beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk alasan selamat daripada tawanan. Tapi Allah Ta'ala kata In ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum apa, Allah ganti dengan yang lebih baik daripada yang kamu bagi Kalau betul hati kamu tu ada kebaikan lah Allah maha pengampun dan maha mengasihani Kita baca lagi pada besok hari insyaAllah Hari ni satu Muharram ni Masuk satu Muharram, hari selasa Maka Muharram ni Sebagaimana yang kita maklumi Adalah bulan haram Dan dalam 4 bulan haram Muharram adalah yang terbaik Kerana dia disandarkan kepada Allah Seperti mana dalam hadis Nabi SAW sebut Syahrullahil Muharram Bulan Muharram ni bulan Allah Jadi bila disandarkan kepada Allah Besarlah fadilat dia okay dialah bulan haram yang paling utama ha, secara bulan lah tapi kalau nak banding hari yang paling besar ialah hari hari raya Idul Adha tu kan yang kita dah sebut sebelum daripada ni ha, jadi apabila masuk satu Muharram perkara yang digalakkan untuk kita buat ialah berpuasa adapun lain daripada tu ibadat itu berlaku secara umum tidak ada ibadat khusus yang ad, yang dilakukan dalam bulan Muharram melainkan puasa. Okey, melainkan puasa. Terutamanya puasa 9 dan juga 10. Nombor 1 terutamanya 10 lah. 10 kalau boleh campur lagi dengan 9. 9 dan 10. Tapi kalau dia puasa 10 saja pun dia dah dapat fadilat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut aku harapkan Allah Ta'ala mengampunkan dosa setahun sebelum itu jadi kalau dia tak puasa sembilan puasa sepuluh saja dah dapat dah tapi sebaik-baik dia ialah puasa sepuluh dan sembilan kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam kata la in baqitu ila qabilin la asuman natasi' kalau aku panjang umur sampai tahun depan aku nak puasa juga sembilan jadi kalau dia puasa sepuluh dia dapat fadhilah hari sepuluh kalau dia dapat puasa 9 dan 10 tambah lagi bonus iaitu dia menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun uh, bagi makan anak yatim gosok kepala lah. Semalam saya pergi kat rumah anak yatim tu, dia kata ya 10 Muharram ni kak, ada orang datang sebab dia baca satu riwayat kelebihan orang yang bagi makan pada hari ke-10 dan gosok kepala anak yatim. Nah, uh, jadi ada setengah tu nak bagi dia nak pegang pala anak yatim tu. Ha. Jadi kita katakan dalam bab tu hadis yang ada adalah daif. Ha, tidak sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan ibadat puasa. Adapun ibadat lain bukan tak boleh buat. Buatlah. Tapi jangan diiktikadkan dia amalan khusus untuk Muharram. Okay? Sama macam hari ni satu Muharram. Kalau orang yang beriktikad satu Muharram sunat puasa, Uh, satu Muharram tu sunat puasa Seakan-akan itu adalah cara Islam menyambut tahun baru Maka perbuatan tersebut tidak betul Tapi kalau dia nak puasa Kerana satu ni termasuk dalam hari-hari Muharram yang digalakkan puasa Maka boleh puasa uh, Niat tu bagaimana? Kalau dia niat satu Muharram kerana nak menyambut uh, tahun baru maka itu tidak disyariatkan. Tapi kalau dia nak puasa sebab Muharram ni salah satu daripada bulan haram dan hari-hari di dalamnya disunatkan puasa tidak menjadi masalah. Okey, ha, terjagalah niat kita. Sebab istilah tahun baru ni tak ada dalam Islam. Allah dah bagi kepada kita dua perayaan. Satu Aidul Fitri, satu lagi Aidul Adha. Dan dua-dua tu kita merayakan seolah-olah bayi yang baru dilahirkan nah, sebelum raya Idul Fitri kita ada Ramadhan dan 10 akhir Ramadhan di dalamnya pula ada Lailatul Qadar maka keluar daripada Ramadhan dalam keadaan suci daripada dosa ha, okay? lalu kita berhari raya seolah-olah kita baru lahir itulah tahun baru kita mari pula musim yang kedua Idul Adha. Sepuluh hari sebelumnya adalah hari-hari istimewa yang tidak Allah Ta'ala suka amalan lebih daripada hari-hari tersebut. Jadi, datang pula ayat Arafah, datang pula ibadat haji, keluar pula daripada tu dalam keadaan bersih daripada dosa. Lalu kita berhari raya kerana kegembiraan kita ada circulation antara kita dengan Allah. Kan? Adapun tahun baru tak ada dalam Islam. Tak ada istilah. Tahun baru ni sebenarnya adalah pengaruh daripada budaya luar. Oleh kerana orang kafir sambut tahun baru, kita pun nak kena ada tahun baru juga. Tapi tak nak sama dengan dia, dia tahu sah, sah, tahun masih kita sambut tahun hijrah. Ha, tapi nilai perayaan sama. Cuma bezanya apa yang kita sandarkan. Dia sandar tahun masih kita sandar tahun hijrah. Sedang zaman Nabi dulu tak ada pun istilah tahun baru. Mari pula orang berazam tahun baru ni saya berazam gini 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 cerita. Sama dengan uh, Masihi pula. No. Sedang Islam tak ada gitu. Islam tak ada gitu. Ada tahun baru Cina, tu semua orang-orang yang bukan Islam. Mereka yang buat. Adapun Islam cukup pada kita dua hari raya yang Allah Taala dah bagi. Jadi ada pun, ada pun Muharram kita berpuasa Berpuasa Terutama 9 dan juga 10 InsyaAllah kita akan sebut lagi peringatan 9 dan 10 ni hari Rabu dan Kamis minggu depan Rabu dan Kamis minggu depan Jadi jangan lupa lah ya, InsyaAllah Wallahu ta'ala alam Subhanakallahumma wa bihamdika Asyadaan la illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh